Saya akan inilah. Saya akan rakam melalui apa? OBS Studio, serta juga saya rakam melalui ini lah. OBS Studio biasanya selepas kelas saya akan tu up lah. Storage. Okey, sebelum kita terus lebih lanjut lagi, kita akan baca surah Fatihah untuk pelajar Muslim eh. Serta juga untuk pelajar Muslim dan saya juga lah eh. Serta juga sedekahkan kepada kedua ibu bapa awak, kepada diri sendiri, kepada guru-guru dan kepada junjungan Nabi Muhammad. Assalamualaikum. Salam Fatihah. Okey, sekali lagi saya ingin ya. Ada maaflah untuk hari yang lepas tu. Tapi saya dah ganti dengan video tu. So, awak boleh tengok video YouTube yang menggunakan apa? Excel kan. Penggunaan Excel untuk buat cash flow. Ada tak siapa yang dah buat? Awak gunakan chat ke? Yang dah buat yang untuk cash flow tu. Guna chat dah ke belum? Saya nak tengok chat awak eh. Sebab saya ada dua. Guna chat, ruangan chat awak eh. Kalau dah dah, kalau belum. Siti Masyarah dah. Aldina dah, Nurul Fatihah dah. Okey. Ta'uf dah, okey. Okey, majoriti dah lah ya. Alhamdulillah, saya risau juga. Sebab itu yang paling penting saya rasa. Boleh buat ya? Boleh buat kan? Itu yang paling penting. Tapi ada satu lagi yang saya nak sentuh nanti. Yang profit and loss dengan balance sheet tu. Sikit lah. Awak lengkapkan. Cash flow saya dah buat kan? Profit and loss dan balance sheet awak lengkapkan lah. Okey. Awak, ke awak dah siap semua? Dah siap semua. Tapi basic dia saya dah ajar. Kalau awak dah siap tu alhamdulillah lah ya. Mungkin saya akan ajar Microsoft Access nanti. Minggu ni tak dapat lah. Minggu depan lah Microsoft Access. Itu yang terakhir. Lagi sekali saya ingatkan, saya belum buat lah dia punya soalan untuk assignment. Tapi awak kena ready lah untuk lab. Semua soalan-soalan lab tu in the lab. As your group assignment eh. Saya fikir-fikir macam mana kalau individu banyak sangat awak tiap minggu kuis lah, tiap minggu yang kat buku lah, berlambak-lambak ni. Jadi sampai tua awak ingat. Sebab saya ni, masa saya belajar komputer, lepas tu saya kena dengan, bukan kena dengan awak lah. Masa saya belajar komputer, saya kena buat soalan objektif untuk soalan tu. 300 soalan. Objektif 300 soalan. Bisalah saya kasih 300 soalan. Sekali tak datang kuliah, dia tolak 30% markah keseluruhan. Dia memang dahsyat lah bisalah tu. Tapi kesannya, yelah, dia berlari dahsyat dia tu. Tapi saya ni rasanya lebih dahsyat lagi kot. Sebab dulu dia kasih soalan teori. Dan ni saya kasih awak macam-macam kan. Dengan lab lah, dengan nota tu. Tapi awak akan nampak kebaikan ni nantilah. Discovering computer storage ni lebih kepada hari ni kita belajar storage. Penyimpanan eh. Awak simpan duit kat mana? Boleh guna ruangan chat ke eh? Simpan duit dalam bank kan? Simpan baju kat mana? Simpan baju? Saya soal, saya jawab pula ni.
Simpan, awak simpan baju kat mana? Dekat almari. Kalau kat asrama tu, almari ni kecil kan? Kalau kat rumah almari besar, kecil ke besar ke, tetap tak muat. Okey? Ataupun yang itu kita kena, kita tahu kena simpan lah. Semua barang ni kita, semualah kena simpan. Kalau tak simpan, dia akan hilang. Eh? Contoh basikal awak kan. Awak tak simpan. Awak letak je dekat mana? Depan kedai minyak contohnya. Petrol station. Awak tinggal je. Awak nak apa nama? Nak berbasikal kan? Petang-petang tu. Apa yang dibasikal kat rumah? Ya? Yeah? Ada, tak ada? Okey, kalau main basikal, kalau awak nak pergi, awak bawa contohnya masuk dalam kereta ayah awak. Ada. Lepas tu awak tinggal je. Awak tinggal je. Dia tak ambil, awak tinggal je kat Petronas tu. Bila awak tinggal macam itu, akhirnya kesan ni apa? Hilang kan? Hilang. Hilang. Hilang tu yang kita concern sangat. Dan saya dah selalu dengar lah masalah pelajar ni, saya pun kena. Hilang. Assignment hilang lah. Ada jugalah pencara kata, Cik Hud dia orang beri alasan Cik Hud. Tapi saya fikir memang betul lah, saya pun kena lah. Hilang, dia tak sebenar-benar tu hilang. Sebab itu kita belajar storage ataupun penyimpanan ni. Kalau kita perhatikan, kalau macam almari, almari kecil dengan almari besar kan? Kalau awak ada kat rumah ada almari tu, ini contoh almari lah. Masuk semua kat sini. Akhirnya tak muat. Untuk satu family, mak awak, bapa awak, adik-adik awak tu ni. Tak muat tau. Tak nampak almari, nampak kan? Tak muat. Satu almari. So kalau nak lebih nak muat, kita kena beli lebih besar. Macam juga kereta lah. Boot. dia punya apa tu? Boot apa nama tu? Kat belakang tu, bonet. Saya minta maaf. Ada dulu masa saya muda dulu. Kalau dikatakan, wah ini perempuan ni bonet baik ya. itu maksudnya dia punya punggung tu agak menarik contohnya kan. Itu bonet. Tak maaf tu. Kalau dia besar, contohnya kancil dengan kereta apa tu, Volvo contohnya kan. Volvo tu besar sikit bonet dia. Boleh muat banyak barang kan. Ataupun kita kata itu kecil, tak bukan bonet sajalah, boleh muat 3-4 orang ni. 2 orang, 3 orang. Sempit. Sebab tu kita, kalau dalam komputer pun sama, kita perlu ada storage lah. Sama ada kecil ke besar tu, bila kecil saja tu dah jadi full, berat dan sebagainya.
So hari ni kita nak belajar. So senang kalau faham tentang tu. Sebenarnya komputer ni dia ambil daripada kita punya kehidupan harian tau. Macam juga kapal terbang, kalau perhatikan kapal terbang, dia ambil daripada konsep burung kan. Kapal terbang, kapal laut, kapal selam kan. Kapal selam pun ikan. Semua mengikut konsep kehidupan ataupun alam semula jadi. Komputer pun sama. Komputer memang banyak lah. Memang banyak dia ambil pada pesan. Contohnya ke sini ialah apa yang dimasukkan. Yang ini kita akan belajar. Storage devices and storage media. Sebenarnya bab ini saya dah ajar on chapter 1 sekali. Chapter 1 saya dah terangkan detail juga je. Ya. Tapi yang ini lebih detail lah. Dan lebih orang kata chapter 1 tu macam orang kata apa tu. Biasanya, apa nama, saya lupalah. Yang ni, kalau ada, itu namanya gazet. Yang lama dulu kata gazet. Video tu ada filem untuk 3 jam. Tapi dia ada yang 2 minit tu. Apa nama dia? Yang terangkan secara ringkas tentang cerita tu. Lupalah. Siapa boleh tu? Boleh tolong saya? Dia ada video 3 jam 2 jam. Tapi awak nak tengok secara ringkas macam apa dia punya cerita ni. Apa tema dia? Apa nama tu? Trial. Apa tu? Rauf ada nak beritahu ke? Wilson ni. Apa tu? Sinopsis lah. Elah dekat tu biasanya. Apa lupa ni? Trial ke? Ha? Kita nak tahu. Kita, ha? Adinda? Parodi? Parodi ke apa? Parodi. Ya, apa macam filem kan? Kalau filem. Ah, filem? Kita kan cerita filem lama kan? Kita nak tahu apa dia punya, yelah, jalan cerita dia. Alur cerita dia kan? Sinopsis kan? Masa sekarang awak kata sinopsis eh? Dulu gazet. Biasa bahasa dia sinopsis lah. Atau rumusan filem. Apa? Tapi bahasa dia sinopsis. Sinopsis. Okay. Betul tu. Dulu orang kata gazet. Sama saya kecil dulu gazet. Gazet. Apa benda lah. Ya. Tapi ada sekarang tu. Nanti awak carilah. Anak saya ingat tu. Yang biasa kita kalau tengok. Ini ya. Ini bukannya filem sebenarnya. Ini baru ni. Apa dah nama tu sinopsis eh. Kenan dah setelah. Trailer. Trailer. Baru saya ingat. Apalah awak Rauf. Awak lupa pula. Benda tak tu memang hari-hari. Cerita. Macam filem kan. Kisah dia kena baca. Sinop, apa macam info kan. Kalau buat kat TV. So trailer lah. Trailer. Hati saya ni. Sebab saya. Apa benda nak cakap ni. Tapi yang bahasa dulu dah. Gazet lah. Gazet. Kita tengok gazet. Itu gazet. Saya pun tahu betul ejaan gazet tu macam mana. Itu trailer lah. Trailer, yes. Trailer is very tepat. Dia gunakan trailer tu kadang-kadang untuk sinopsis tentang. Sinopsis pun tepat. Tentang video. Tentang apa tu. Games kan. Tentang filem pendek. Dalam simulasi. Itu namanya trailer. Paling tepat lah. Okay. Between awak tahu sebenarnya mungkin awak tak faham maksud saya tu kan. Saya memang lupa lah. Saya tak faham. Saya memang saya terlupa tadi yang trailer tu. And then yang ini ciri-ciri ciri-ciri apa internal hard disk termasuk capacity, platters, ni semua. Ini biasa saya terangkan dulu dan ni yang kita nak capai lah. Dia punya contoh-contoh. Jadi sebab saya akan terangkan lagi lah. Cloud storage, Blu-ray disk dan sebagainya. Nanti saya akan insyaAllah. Saya cuba tunjukkan kat awak bagaimana cloud storage tu berfungsi. Macam mana cara nak gunakan cloud storage ya.
Yang itu penggunaannya saya akan masukkan dalam, saya akan tulis lah ya. Biasanya saya akan buat lepas kelas, bukan lepas kelas lah ya. Lepas habis chapter ni, saya terus insyaAllah lah tunjukkan bagaimana cara. Cuma saya akan tuliskan lah, okay, apa yang saya nak tu. Kalau tidak, dia akan bukan terganggu tau. Keluar masuk lah. Risau, macam awak risau lah. Macam contoh kat rumah, orang keluar masuk je. So yang ni kita habiskan dulu chapter ni. Dan saya akan ajar, awak take note lah apa yang saya akan sentuh nanti secara praktikal ya. Cloud storage ya. Yang ni semua dah ada ya. Cloud storage saya akan praktikal ya. So apa yang masuk kat storage ni? Storage ni macam tadi lah. Semua ada storage. Macam kita lah. Kita, badan kita, storage kita ialah satu kat perut untuk makanan, storage makanan. Storage ingatan kat otak. Okay. Apa maksud penyimpanan ni? Ialah menyimpan data. Satu, data. Dua, instruction. Tiga, information. Kan biasanya awak sebut data and information kan? Tapi ini ada tambahan instructions, okay? Semua data, instruction and information disimpan dalam storage. Instruction ni macam program lah, programming. Dah bahasa program, kiri kanan, pusing, okay? Looping, pergi ke langkah kelima, itu instruction, okay? A storage medium is the physical, ni awak kena highlightkan. Medium maksudnya, kalau awak tengok, minta maaf banyak, kalau awak tengok soalan final, kan dia ada soalan-soalan teori. What is a storage medium? Kan? Bagusnya online, awak boleh, macam mana cakap eh? Bagusnya online, awak boleh tengok lah. InsyaAllah memang boleh tengok buku lah kan. Nak macam mana kita nak pantau kan. Tapi dalam balik itu awak boleh tahu kat mana dia berada ya. So awak boleh tengok juga dekat saya punya buku tu. Kan ada dalam buku saya tu. Saya dah ringkaskan dalam bentuk Microsoft Word kan. Dalam bentuk buku. Dalam bentuk nota. So awak senang lah. Dia tersusun sikit eh. On which a computer keeps data, instruction and... Maksudnya, storage medium ni adalah satu tempat. Macam juga untuk almari, tempat dia ialah nama dia. Contohnya, nampaknya ialah almari nak simpan pakaian contohnya kan. Macam mana nak simpan pakaian? Adakah awak nak simpan di atas meja makan? Ada juga dulu. Orang dulu tak sempat kan? Contoh kalau air raya. Ni ada cik. Ni. Kuih dah habis. Kebetulan ada baju-baju kat atas meja, okey. Tak sesuai eh. Maksudnya baju-baju semua disimpan. Ada satu tempat namanya storage medium eh. Tempat penyimpan. Tempat penyimpanan. Itu namanya storage medium. Antara bagi penyimpanan. Yang inilah kalau awak tak nampak. Okey, yang sebelah saya tulis lah ya. Daripada kiri ni. Ini nombor satu. Ini ialah internal hard disk. Dalam awak punya apa? Dalam awak punya laptop. Ataupun desktop ada hard disk dalaman, internal hard disk di dalam lah. Pre-built maksudnya dah ada kat situ. Tempat simpan, itulah tadi data information instructions. Yang ni external. Ni external lah. External maksud di luar.
Ha, dia berada dalam, kat luar lah, nampak lah. Tepi ke, belakang ke. Bukan di dalam, okey. Yang inilah network. Network attached storage device. Ha, yang ni. Network eh. Maksudnya cara berkumpulan lah. Macam awak punya modem tu lah. Sesungguh tu. So kalau dalam satu college yang besar, so satu pejabat yang besar, ramai pekerja, contohnya 50 orang, dia perlu ada satu tempat yang dinamakan network attached storage. Satu tempat tu maksudnya semua bahan tersimpan kat situ lah ya. Ha, ni ibarat dia macam gini lah ya. Hotel contohnya lah. Hostel ke hotel. Jadi semua tak pakaian disimpan kat satu tempat. Bukan kat bilik. Kalau kat bilik tu sepah dan sebagainya. Sebab pakaian tu dimiliki oleh tuan punya contohnya kan. Dia akan bagi-bagikan lah. Macam contoh gini lah. Ahli sukan. Main bola tu kan. Stadium kat stadium tu adalah mari. So semua simpan dalam tu. So nama network attached storage. Seterusnya yang ini ialah solid internal, yang ini solid state drive. Solid state drive ataupun SSD. Internal, kadang-kadang disebut sebagai internal SSD. Ha, awak kena tahu yang beza dia dengan yang biasa HD ya, hard disk drive. Dulu sebelum ni lah HDD ya. Hard disk drive. Tapi sekarang ni SSD. Internal. Nanti dia akan terangkan nanti, semuanya akan terangkan. Memory card. Memory card dulu lah. Dulu ada. Sekarang ni ada. Kurang lah. Dulu guna kalau digital camera kan. Saya ingat awak pun ada masa tu. Digital camera. Awak semua gambar disimpan dalam memory card. Cloud storage. Nanti saya terangkan. Express card. Module. Optical D. Ini semua ada nanti. Next slide ada. Smart card. Semua. So inilah contoh-contoh storage yang akan diterangkan dengan next slide. Ah, yang ni. Ah. Inilah kapasiti. Itu yang saya katakan. Almari, ada almari kecil, ada almari besar. Ah, itu ada rumah. Rumah kecil, rumah besar. Ada kereta, kereta kecil, kereta besar. Kalau kereta kecil, boleh muat sikit lah. Kalau kereta besar, ibarat saya pernah jumpa dekat taman universiti eh. Cerita panjang sampai sekarang. Baru jumpa je. Kereta tu panjang. Panjang macam trailer. Kereta. Saya jumpa sepanjang trailer kat taman universiti Johor eh. Bukan kat KL ke mana. Kereta tu panjang dia macam trailer. Panjang dia. Ha, jadi boleh muat ramai orang lah. Ha, yang ini dinamakan simpan eh, dalam... Kita simpan yang disebut-sebut sebagai 1 gig. Itu maksudnya satu, yang ini ialah 1 kilobyte. Ialah 1000 kilo. Tahu tak kilo? 1 kilogram. 1000 gram. Kan? 1 kilobyte ialah 1000 huruf. Huruf. Okay? Megabyte 1 juta. Gigabyte 1 bilion. Apa maksud 1 bilion? 1 bilion maksudnya kita ada 1 juta kan. 1000 juta.
1000 juta ni bersamaan dengan 1 bilion. 1 terabyte ialah 1000 bilion. 1000 bilion ni semua kali 1000 semua ni. Terabyte lah 1000 terabyte, exabyte 1000 petabyte, itulah. Semua ni 1000-1000 daripada yang sebelum ni. Zettabyte, 1000 exabyte. Yot, oh. Nak nyebut pun dah tak boleh sebut. Quadrillion, quintillion, sextillion, septillion. Dulu memang kita, dulu kita rasa, dululah, tak lama jugalah, 10 tahun lepas, kalau it's about terabyte tu besar sangat lah, tak pernah jumpa lah. Tapi sekarang terabyte dah biasa kan, 1 terabyte habis. Nanti akan datang lah, mungkin lah, dah, mungkin zaman awak dah ada cucu ke, dah ada 1 septillion ke. Maksudnya, kalau ibaratnya video tu, tahu banyak video lah. Kalau sekarang, kalau terabyte, siapa yang pernah, yang tahulah 1 terabyte, boleh masukkan berapa video? Berapa ribu video ada, tahu tak? Ada lah, ada Cina tu, tahu, saya lupalah. Yang kedai komputer tu. Ini boleh masuk sampai 1000 cerita mah, kata kan. So, banyaknya penyimpanan tu banyaklah video yang boleh disimpan, dokumen yang boleh disimpan. Besar dia punya saiz dia. Saya pun tak tahu ada tak orang yang ataupun satu organisasi yang ada penyimpanan sehingga 1 septillion ni. Saya sendiri tak tahu lah. Kita dah sampai sini, setakat kita sini dah terabyte. Dalam peringkat organisasi yang ni. Besar lah. Okay, storage device is the computer hardware. Itu adalah peralatan. Contohnya, almari dan satu peralatan. Ia adalah peralatan macam ni, gambar tadi. Yang boleh merecord. That records and retrieve. Retrieve maksud ambil. Record, retrieve ni daripada dulu perkataan ni. Memang daripada zaman saya belajar dulu perkataan retrieve, saya ingat lagi. Retrieve ni maksudnya komputer tu mengambil. Mengambil. Retrieve, records, retrieve, ambil, hantar lah, dia retrieve. Dia macam, ibarat dia macam, kalau dekat restoran tu, kalau dekat restoran, kita ada orang, waiter lah. Retrieve ni, peranan dia macam waiter. Dia ambil, dia hantar lah, orang tengah, to and from storage media. Reading is the process of transferring items from a storage media into memory. A storage ke memory. Ini dinamakan reading. Baca. Apa maksud baca? Macam awak baca buku. Baca buku tu. Macam awak baca buku. Itu awak reading. Reading. Komputer membaca. Dan seterusnya, kalau awak baca buku, dan masuk dalam kepala. Tapi, kalau masa awak baca tu, ada berlaku kebakaran, ada berlaku gangguan bunyi, ada berlaku mak awak suruh, tengokkan adik contohnya kan. So, masa ada gangguan itu, awak tak dapat menyimpan apa yang awak baca. Okay? Yang ini, kalau komputer dia ada proses membaca lah, komputer membaca dan terus menyimpan dan terus menyimpan from a storage medium dan terus menyimpan, terus disimpan lah. Writing is the process of transferring item from memory. Writing iaitu menulis. Ini pun ada lah. Kalau awak nak berjaya, ni bagus untuk awak sebagai pelajar. Sangat bagus. Dan saya pun telah sebut.
Kalau awak nak berjaya sebagai pelajar, awak kena baca dan tulis. Komputer pun tulis sebenarnya, writing. It's the process transferring item from memory. From memory, kita ada to a storage. Daripada memory kepada apa? Storage. Dia macam terbalik lah. Yang ini daripada storage ke memory. Storage kepada memory. Memory kepada apa? Storage. Ini dinamakan apa? Writing. Ini dinamakan reading. Oh, so ni awak kena ingat lah. Ini nak tak nak awak kena ingat. Hafal-hafal pun kalau tak ingat susah juga. Ya? Oh, ada dalam buku ni yang tadi. Satu gigabyte, sorry ya, 1 gigabyte ada dalam maklumat yang terbaru. 1 gigabyte ni, 1 GB, dia boleh simpan 500 ribu muka surat. Setengah juta muka surat. Kalau awak buku yang tebal tu, buku yang tebal yang awak beli tu dengan saya tu, itu paling banyak pun buat apa ya? Contohnya 500. Muka surat ini setengah juta. Satu gigabyte simpan. 600 gambar medium, 250 lagu. Okey, kalau salah satu gigabyte. Access time measures. Access time measures maksudnya yang ni. Kita ada RAM . RAM ni maksudnya kalau kita ada laptop awak, handphone awak atau laptop kita ada RAM. Berapa RAM? 4 RAM. Okey. RAM ini menunjukkan untuk kelajuan . Transfer, faster transfer rate. Ini ibarat macam otak awak lah dengan otak kawan awak. Otak awak dengan otak kawan awak. Otak kawan awak yang awak ingat lah. Saya bukan nak kata lah. Yang saya pun akui ada yang otak kawan saya yang genius . Genius. Dia tak baca pun dapat A juga . Semua A. Kadang-kadang dia punya kepakaran, kepandaian tu lebih kepada guru contohnya. Sebab otak dia genius. Itu maksudnya dia laju lah. Macam juga komputer, ada yang RAM slow. Ada yang RAM besar, laju lah. Tu pandai, budak genius. Komputer genius lah. Laju, cepat. Kalau yang lambat, alamak. RAM yang lambat. Dia baca tu, komputer tu baca lama baru dia dapat keluar new application. Okay? Awak nak pergi Word, nak pergi ke PowerPoint, lamanya nunggu. Itu menunjukkan hanya RAM terlalu apa? Terlalu rendah. Kita ada RAM, sekarang ni saya tinggikan komputer saya, kita sampai 8 RAM. Ada yang 1, ada yang 2, ada yang 3, 4. Tapi yang sekarang ni yang paling tinggi ialah 8 ataupun hingga 10. Okay. Ini menunjukkan tapi awak jangan lupa . Sebenarnya adik-adik awak yang kecil tu, bayi, RAM ni lebih tinggi . Darjah 2, darjah 3 kan. RAM dia tinggi. Sebab dia bersih . Tak macam awak. Macam kita ni . RAM dah rosak. Otak awak dah rosak. Sebab itu nak ingat pun susah. Ha? Kak O? Awak kalau saya suruh baca Al-Quran, hafal Al-Quran,
Saya mengenalkan orang pandai lah. Apal Al-Quran satu muka, berapa hari boleh, boleh apal dia? Kalau apa, apal Al-Quran satu hari, satu muka je lah kot. Tapi nak kena apal betul lah. Fokus lah. Boleh apal lah, satu muka? Boleh lah, tapi nak kena fokus lah. Satu hari nak kena ulang-ulang kata apal. Yes. Tepat dia pandang awak. Kalau macam umur-umur saya ni, awak tanyalah bapa awak, 3 hari pun tak boleh ya, nak ngapal satu-satu muka surat tu. Tetapi kalau awak tanya budak, darjah 2, darjah 1, dia boleh hafal 3 muka surat satu hari. Ya. Itu maksudnya apa? Dia punya RAM begitu cepat. Alright? Alright. Seterusnya, itu memori ya. Memori otak. Berbanding, berbanding dengan almari. Almari tak ada otak. Almari awak tu mana ada otak? Dia tak ada memori. Dia ada hanya storage sahaja, okay? Memori tak ada. Tetapi kalau orang tak tahulah yang akan datang, almari yang canggih contohnya, dia boleh tahu berapa banyak baju dalam situ. Ya? Yeah? Ada tak almari tu? Awak cipta lah. Almari yang boleh tahu baju berapa banyak, baju warna hijau, baju hijau apa eh. Seluar. Itu mana namanya ada memori. Tapi kalau storage, hanya storage. Dia bukannya memori eh. Penyimpanan, hard disk, memory card dan sebagainya. Yang ni lah. Dia makin slow. Tape, optical disk. Ni pun kita akan tekankan nanti. Ya. Access time maksudnya apa? Maksud access masa kita, capaian masa. The amount of time takes a storage device to locate an item on storage medium. Maksudnya masa dia, ini lah maksudnya. Kalau saya sebut sebagai orang tua nak mengapal dengan macam awak, orang tu makin lama. Sebab masa nak menghafal tu terlalu lama. Itu masa, ini maksudnya access time. Eh? Tempoh capaian dia. Sebab itu kalau komputer baru dengan komputer lama. Komputer baru yang besar dia punya RAM dia, lebih cepat dia simpan. Eh? Okey, seterusnya hard disk. Ha, ni hard disk. Ha, ni cantik sikit eh. Ha, ni lebih detail. Ha, tu saya katakan. Setiap satu tu dia akan tunjukkan. Okey. Hard disk ni. Ha, ni, ha, ni hard disk ni. Muka hard disk ni. Ha, ni hard disk. Hard disk mounted inside. Maksudnya dia masuk kat sini eh. Ha, dia ada dia punya rumah dia. Slot in saja. One or more inflexible circular platters that use magnetic particle to store data, instruction and information. So yang ni memanglah nak menyimpan apa? Data, instruction and information. Macam juga almari. Apa yang almari boleh simpan? Pakaian kan? Pakaian, seluar baju kan? Dia boleh simpan, almari boleh simpan tu tak? Astagfirullahaladzim. Boleh simpan makanan tak? Ha? Siti Masyara, almari ada boleh simpan makanan tak? Tak. Simpan ayam contohnya. Berbau pakaian awak ya. Tapi dulu saya ingat dulu masa duduk asrama, ha? Saya dah cerita dengan awak ya. Saya simpan, yalah mak saya postkan kan. Apa makanan. Astagfirullahaladzim. Makanan kan. Kepik. Dia post jauh eh. Saya balik OKL. Dia post. Saya simpan dalam almari. Saya sembunyikan dengan kawan saya. Kawan saya ni memang jenis tak sempat. Saya simpan. Besoknya dah tak ada dah. Dah kena rembat dengan kawan saya. Dia tahu saya simpan ya. Gitu. Oh, kawan-kawan awak ada cerita tak? Oh.
Ya, ada kau perangai macam tu tak? Awak simpan je, rembat je. Biasa lah, saya kadimnya. Sampai sekarang, anak saya pun kena. Saya hantar makanan contohnya kan. Tak sempat ya ambil, dia orang dah makan. Okay. Yang ini maksudnya, kalau yang berkaitan dengan komputer, dia menyimpan, ni awak ingat lah, data, instruction and information. So, menggunakan circular, nanti kita katakan juga lah, circular pattern berbentuk macam plate yang berbulat lah. Macam awak kat stadium kan, 100 meter, 400 meter kan, dia punya track ni. Inilah hard disk. Ni hard disk can store data using longitudinal. Longitudinal, awak ingat tu longitude lah. Awak belajar matematik kan tak? Kalau bumi ni. Sekejap, menarik sikit. Awak ingat dia nanti sekejap. Ni. Ni bumi. Longitudinal ni yang pusing kat sini lah. Ni. Latitude and longitude. Pusing ni longitude ni. Yang pusing-pusing ni. Dia punya litar dia. Kat bumi sebenarnya ada longitude dia. Dia punya GPS dia lah. Ni pusing dia. Litar dia. So sebenarnya dia macam bumi. Dia simpan di kawasan litar dia. Okay. Hard disk, ni track. Track. Kalau macam siapa yang ni? Siapa yang kuat lari? Saya mengolok ni belajar komputer ni. Banyak kait dengan orang ni. Siapa ada masa pertandingan lari masa sekolah rendah? Wakil daerah ke? Wakil sekolah ke? Ada? Wakil rumah tak payah lah. Ada? Lomba lari 100 meter, 100 meter, 200 meter. Kenapa awak tak masuk dah? Tertinggal? Saya main bola. Kan. Ni bukan bola. Ni maksudnya yang lari. 100 meter, 200 meter. Saya waktu kat sekolah, saya tak main untuk yang lari. Saya main bola. Saya tahu. Kenapa awak tak masuk lari? Tak tahu lah. Sebab entah. Dia, saya dah masuk lari. Just untuk memasukkan lah. Tertinggal lah. Saya lebih minat pada bola. Kan? Tak, awak cakap je lah. Awak tertinggal. Ramai ada yang lagi lebih laju kan? Kan? Tapi dekat sekolah saya ada lah. Ramai lagi laju. Itu je. Itu je jawapan yang saya dengar. Ada yang lebih laju. Itu maksudnya apa? Awak memang jenis tinggi saya rasa. Tapi ada orang lebih. Walaupun dia pendek. Tapi dia punya. Dan kawan dia tu. Lain macam lah. Orang kata apa? Macam tikus. Tikus apa tu? Laju dia macam tikus. Kalau ibarat kecil tu, tikus tu kelaju. Awak tak nak awasan. Saya sampai ada cerita kelakor saya dengan anak. Dengan anak saya dengan oma saya kan. Saya kemain lah. Tikus tu, dia masuk dalam sarang tikus. Lepas tu terlepas, punyalah 3 hari nak dapat tikus tu. Lepas tu dia terlepas daripada sarang, daripada tu perangkap tu kan. Tak, dia masih lari tak perasan.
lah lepas tu terpaksa dia punya cerita tu nak jadikan cerita, kesan daripada situ sebab ada tikus masuk lah ke orang masa yang tukar tu kabinet sebab ada lubang-lubang tu lubang-lubang disebabkan tu lah, disebabkan tikus tu lari daripada perangkap tu. Sebab tu setiap minggu ada je tikus, tapi dah bila ada kabinet baru ni dah tak ada lubang-lubang, tak ada pula tikus. Okay, tikus ni dia punya laju tu laju lah. Walaupun dia kecil ke tak? Okay. Jadi tak semestinya orang yang tinggi ya. Tapi memang tapi sebenarnya kalau nak tahu, orang yang tinggi ni memang kelebihan. Dan kita tak boleh lawan lah. Ada yang apa nama apa lama yang bin jantan tu. Peringkat ASEAN boleh lah. Bila peringkat dunia tertinggal. Eh, sebab yang lain langkau besar eh. Yang inilah dalam hak di kita ada capacity, platers, read or write heads. Heads lah. Heads ni kat sini lah. Dia baca dia. Dia punya. Dia baca lah. Cylinder. Sectors and tracks. Ni sector. Ni lah sector lah. Satu bahagian. Track ni lah satu keseluruhan. Revolution per minute. Transfer rate. SS time. Kadar pindahan. Kadar capaian. Okay. Yang ni. Hard disk. Formatting. Saya tak nak tunjukkan ni. Saya tak nak tunjukkan format. Bahaya. Format ni daripada dulu saya takut. Saya pernah ingat ada staff saya dulu. Minta maaf. Saya betul marah dengan dia eh. Dia pakai Siti. Bila hantar komputer, kerja dia format kerja dia. Dia bukan nak betulkan lah. Macam ibarat gini lah ya. Engine tu. Kalau tak boleh gerak, dia terus tukar engine. Setiap kali dia begitu. Terus format. Habislah data saya marah saya tu lah. Ramai pun marah. Formatting. Bila berlaku formatting, format habis tau awak punya tu. Awak punya gambar lah, data sebagainya. Format is the process of dividing the disk into tracks and sectors so that the operating system can store and locate data. Maksudnya di sini dia akan bahagikan awak punya disk itu kepada tracks and sector. Dia akan susun balik lah. Dah hilang sebenarnya awak punya maklumat tu. And locate data information on the disk tu. Yang inilah. Kalau awak tengok yang ini. Awak punya storage tu ya. Property dan property awak boleh tahulah. Advertise capacity ni. Ini masuk capacity awak punya ni lah 1 terabyte. Dia ada warna use space warna gelap ni. Yang telah digunakan ni masih ada space yang masih ada ni. Dia ada tulis itu lah, revolution per unit. Transfer rate 300 megabyte per second ya, PS per second. SS time 8.5 second ya. Laju lah session per drive dan sebagainya. Ni dia punya maklumat-maklumat dalam hard disk. Kalau 1 terabyte can store of the following 1 terabyte kita boleh simpan 500 juta eh. 500 juta muka surat. 285,000 gambar awak. Awak ada berapa keping gambar? Kalau 1 terabyte awak boleh simpan 280,000 gambar awak. Mungkin gambar awak daripada kecil sampai besar pun rasa tak sampai 285,000. Tapi lainlah hari-hari awak ambil gambar. Gerak gambar sampai ke setiap kali bergambar itu bolehlah sampai 285,000 digital photo, 250,000 lagu eh, 120 jam video. Itu 1 terabyte. Ini hard disk. How a hard disk work? Bagaimana hard disk tu boleh berfungsi ya?
Yang ni step satu, the circuit board control the movement of the head actuator and a small motor. Dekat sini ni. Dia akan mengawal lah. Step kedua, a small motor. Kat sini ada motor yang kecil. Akan berpusing, spin the platters while the computer is running. Dia berpusing ni kerja dia. Step tiga, ini kadang-kadang ada habuk ni. Ada habuk sini lah. Saya baru buat tau. Kalau komputer yang lama, minta maaf cakap ya. Saya bapak-bapak ni, saya betul-betul minta maaf cakap ya. Sebab saya ni balap mak bapak awak lah. Ada tak minta maaf? Mak bapak awak yang komputer lama. Yang gunakan komputer lama. Siapa ada sini? Mak bapak awak yang menggunakan komputer, agaknya dia tak pernah servis. Komputer desktop. Siapa ada? Siapa ada mak bapak awak, mak bapak yang menggunakan komputer lama? Semua tak nak kaku ni. Ha? So, kalau ada, nasihatkan mak bapak awak supaya membersihkan. Membersihkan dalam komputer tu lah. Membersihkan dia punya... nanti saya tunjukkan ya. Kalau sendiri ada tak yang awak dah 3 tahun tak pernah bersihkan? Ada tak? Hello? Ada tak komputer awak yang awak tak pernah bersihkan dalam dia? Tak, apa saya memang bersihkan lah. Awak cakap betul ni. Ni. Ini nama dia. Ni. Dalam ni ada hard disk. Kat sini sebenarnya, dalam ni kalau awak tahu, saya punya, saya sebab tu saya minta maaf cakap, saya punya, ditunjukkan banyaknya habuk-habuk dalam ni sebab saya dah 3 tahun tak ni. So, awak tunjukkan mak bapak awak atau awak sendiri yang ada desktop, awak boleh bersihkan lah. Suruh orang bersihkan. Kalau tak ada pun beritahu saya. Ada kawan saya tapi dia tak buat pun. Ada yang kadang-kadang komputer cakap saya nak bersihkan lah. Semua ni ada habuk banyak dekat dia. So dia akan bersihkan tau. Kat kipas-kipas dia bersihkan ada habuk-habuk tau. Saya nak tanya, ada tak di kalangan awak yang tak masih dah 3-4 tahun atau apa-apa awak punya yang belum bersihkan lagi? Hello? Memang akan bersihkan. Kedua orang atau rumah dia akan buka. Ya, dia akan banyak habuk. Banyak habuk kan yang bagus. Itu bagus. Contoh yang bagus. Saya pun baru kena lah. Dan sekarang ni bila dah bersihkan, laju sangat. Kalau tak 5 minit siapa lagi? Awak semua tak nak ngaku. Oh, dia ngaku banyak. Dia ngaku dan dia buat. Yang lain. So, kalau tak ada awak bolehlah supaya dapat bersihkan kat dalam ni. Dari barat macam awak punya, awak tak macam tertutup rupanya kat dalam tu banyak habuk. Tak tahu batang dari mana. Mungkin daripada yang yang rongga-rongga yang kecil kan, lubang-lubang yang kecil. Step 3, when software request a access the read write heads determine the current or new location of the data. Maksudnya kat sini dia ada satu lagi yang ni lah, jarum di sini. Yang akan menulis tadilah ataupun membaca dan akan meletakkan kat mana. Awak punya maklumat kat mana simpan. Kan awak save as kan? Kadang-kadang kat sini. Ha. Macam contohnya ni almari. Kejap-kejap dekat mana? Dekat atas, bawah sebagainya. Jadi dia akan peranan step ketiga ni dia akan simpan. Dia akan letakkan kat mana. Dan step keempat dia head actuator position the read write. Maksudnya step yang terakhir tu lah,
dia akan meletakkan kat mana awak punya ni. Dia ada pusing ni sebenarnya. Dia punya ni berpusing-pusing. Okay. Yang ni. The hard disk. Ni kalau contohnya daripada pandangan pandangan orang kata, kalau awak nak, kalau kalau orang ketongging-tongging betulkan apa tu, enjin kan. Kalau awak tengok orang pomen tertongging-tongging, tengok-tengok penyengah-penyengah kan. Dia buat apa sebenarnya? Dia tengok tau. Daripada sisi ke hadapan, dia tengok dengan detail. Jadi kalau macam ini, hard disk dia daripada sisi hadapan betul. Ni dia punya kedudukan dia lah. Kedudukan platter dia. Ini off a platter. Ini top platter. Okay. Head rates bottom of. Ni lebih kepada platter lah. Yang ni. The hard disk arm. Move the read or write which read items and read writes item in the drive. Location often is referred by its cylinder. So yang macam jarum tadi, dia tunjukkan kedudukan macam mana dia. Kedudukan dia punya platter. Yeah. Ni yang saya kata tadi, ya Allah Akbar. Saya mengajar ni yang saya dah 4 semester, lah saya yang kena lah. Banyaknya habuk, dust, smoke, ada juga rambut dekat sini lah, dekat apa, dekat hard disk tu. Sebab itu nanti awak punya komputer akan jam eh? Sebab banyak sangat lah, dah tak boleh orang apa nama read or write head ni dah tak boleh nak bejak gerak dengan lancar. Okay. Dia ni di platter ni, dia mungkin dia tersekat kat sini lah. Always keep a backup of your hard disk. Sebab tu dia selalu sebut, selalunya awak kena simpan awak punya maklumat dalam satu lagi lah. Awak punya hard disk pun kadang-kala kita tak tahulah, dia mungkin akan rosak, ya. Yeah? Hilang, dicuri, sebab tu awak kena selalu simpan kat tempat lain. Okey. Ini dah berlaku lah ramai orang eh. Sayangnya banjir kan, hilang semua gambar-gambar, habis, ya Allah sedih. Ni. Ini hard disk. Ini sebenarnya jarang masuk dalam final, tak pernah pun ya. Cuma awak kena tahulah how this cache works eh. Kita ada ni, dia punya Intel Core 2 Quad. Dulu, sekarang ni dah Intel apa? Intel Pentium 8. 5 pun dah cukup eh. Pentium 5, Pentium 9, yang paling tinggi 8 eh. Ada juga sampai 10. Okay. Ni RAID. RAID, redundant array of independent disk, is a group of two more integrated hard disk. Ada orang kena apa sikit lah. Redundant array of independent disk. Maksud ini awak kena apa? Dari dua ataupun lebih hard disk yang berintegrate. A network attached storage NAS device is a server connected to a network with the sole purpose of providing storage. Ini macam tadilah, network attached storage, di mana satu storage yang menyimpan untuk semua pengguna lah. Satu pejabat yang besar ada 100 orang pekerja, semua pekerja akan menyimpan data dalam satu storage. Jadi company tu boleh tahulah. Ada yang kerja beliau, kerja kalau contohnya dia orang tu cuti, masih boleh ambil maklumat-maklumat tersebut. Jadi maklumat-maklumat yang porno contohnya, kita boleh sekat. Okay? Orang tak main Facebook, okay, kita boleh kawal lah. Hard disk, masih lagi hard disk. And external hard disk is a separate free standing hard disk that connects to your computer with a cable or wirelessly. So, awak punya external hard disk boleh awak sama menggunakan USB, HDMI,
ataupun menggunakan wireless. Wireless ni saya belum pernah gunalah ya, tapi masih ada. A removable hard disk is hard disk that you insert and remove from a drive. Awak sebenarnya kalau nak selamat, awak bolehlah remove hard disk. Hard disk tu boleh keluar masuklah ya. Slot in dan boleh keluarkan, boleh simpan. Awak tak perlu bawa apa kata. Tak perlu bawa laptop ke office, awak hanya bawa hard disk saja dan masukkan balik. Tak perlu bawa berat-beratlah. Okey. Awak hanya bawa hard disk saja. Internal and external hard disk are available in a miniature sizes. So ini maksudnya saiz yang kecil. Terlalu kecil hard disk ni, dia saiz dia dah jadi kecil, okey. Sebab contohnya laptop kan, laptop dah semakin kecil, hard disk pun dah semakin kecil. Okey. Masih lagi hard disk. A disk controller consists of a special purpose chip and electronic circuit that control of the transfer of data, instruction and information from a disk to and from the system bus and other components of the computer. Ini ialah a disk controller. Maksudnya pemandu lah. Kalau macam bus tu, dia ada pemandu dia. So yang berperanan mengawal dan pemindahan data, instruction, semua from a disk to and from the system bus and other components of the computer. So ini dia akan terangkan SATA, EIDE, SIS. Yang ni ialah flash memory storage. Ini ibarat macam awak punya a type of solid state media, SSD. Dia lebih laju eh. Kita ada hard disk yang disebut dengan HDD ada, dan satu lagi SSD yang terbaru, solid state drive, has several advantage. Maksudnya dia sebenarnya berperanan sebagai hard disk, tetapi ada kelebihan dia yang apa? Lebih laju. Saya dah tukar lah. Saya punya laptop ni dah berusia 8 tahun, tapi dah tukar kepada SSD tambah dia. Jadi dia macam baru lah. Faster access time, faster transfer rate, generate less heat and consume less power. Dia tak panas. Dan tak panas lah. Dia, macam kalau kita lama komputer yang komputer kita guna lama, dia akan panas eh. Tapi yang ni bila SSD dia tak akan panas. Dan saya dah tanya dengan orang komputer tu, tinggalkan pun tak apa eh. 4 hari, 5 hari kan. Tak off pun. Tapi sebenarnya elok awak off lah eh. Dan last longer. Dia tahan lebih lah lama. Ni flash memory storage. Masih lagi yang ni contohnya ni SSD ni. Dia bentuk dia macam inilah. Masukkan saja dalam laptop. Ni memory card. Memory card yang macam dekat digital camera kita, ataupun dalam handphone awak kan. Dalam handphone awak tu kan dia kecil tu. Nama dia SD Compact Flash CF Scale SD Scale Digital, SDHC Scale Digital High Capacity, Micro SD, Micro SDHC, SD Picture Card. Memory ni nama-nama memory card ya. Untuk menyimpan awak punya lah maklumat, gambar, okey, file dan sebagainya. Ni yang inilah ni. Awak rasa nampak ni. Ni ah SD, ni SDHC, Micro SD ni. Dekat awak punya handphone ni. Micro SDHC. Ni yang awak simpan dekat. Ni. Kan awak punya handphone boleh masukkan dekat situ kan? Ni contohnya flash memory storage. Apa maksud flash memory storage? Awak boleh keluar masuk. Dia tidak terpaku kat situ. Tak tertanam eh. So awak boleh bawa ke mana-mana. Boleh gunakan handphone mana-mana handphone. Bagaimana ia bertugas? Ni tak penting sangat dah ya. Awak masukkan dia akan baca banyak dia proses dia.
Yang ni USB flash drive. Ni USB yang pen drive, okay? USB flash drive. Plug into USB port on a computer or mobile device. So, masukkan pen drive dalam your punya apa ni? USB port ni, nama port. Okay. Thumb drive. Dia ada disebut sebagai Express Card Module is a removal device that fits in Express Card slot. Dia ada Express Card slot ni. Dalam awak ni laptop, ada setengah laptop dia ada ruang dia untuk masukkan. Ni macam pen drive jugalah, tapi lebih laju lagi. Ni cloud storage. Cloud storage is an internet service that provides storage to a computer users. Cloud storage ni maksudnya awak simpan dalam satu yang dinamakan Google Drive, lagi OneDrive. Okay, ni Google Drive, Google OneDrive ni lah Microsoft. Ni saya ada lah 2 terabyte. Yang ni yang kalau tak beli dapat lah awak. Kalau awak Gmail kan, awak dapat Google Drive lah. Adalah dalam 25 gig contohnya. Okay. Macam YouTube tu, kalau awak masukkan, dia ada tersimpan kat situ. Google Docs, Google Drive tu lah. Google Form semua lah yang awak buat tu. Semua tu Google, dinamakan Google. Cloud storage, user subscribe to cloud storage for a variety of reasons. Access file from any computer. Awak tak payah buat komputer, pinjam komputer kawan, awak log in dan awak boleh dapat file-file awak. Storage large file distantly, allow others to access their file. Awak lain pun boleh tengok awak punya file. View time critical data and image immediately. Store offsite backup, provide data center function. Ni optical disk. Optical disk ni dah jarang. Laptop sekarang dah tak ada lah. Banyak yang dah tak ada. Sama juga dia bentuk bulat. Round portable, dia awak boleh macam awak video film tu kan, dia boleh baca read only, rewritable. Read only macam awak punya film lah, film cerita film tu. Rewritable maksudnya awak boleh tambah lah, masukkan maklumat-maklumat yang lain, file-file yang lain. Yang ini gambar untuk bagaimana CD tu berperanan. Dia menggunakan, saya tunjukkan dia menggunakan light, cahaya, laser untuk membaca, okay. Yang ni pun sama. Optical disc commonly store items in a single track and spiral. Spiral ni berpusing from the center of the disc to the edge. Daripada sini, dia akan berpusing sampai ke sini. Ni dia namanya apa? Kalau awak tengok awak punya CD dia akan baca dia mengikut tracks tu. Dia akan simpan data di sepanjang sektor-sektor dan tracks. Evenly size sectors. Optical disk. Bagaimana cara nak gunakan, nak jaga optical disk supaya dia terpelihara tak rosak, simpan dalam satu tempat, jangan kena tak cahaya, jangan. Kalau orang kata ada rambut-rambut tu bersihkan, jangan pegang kuat-kuat. Kalau awak touch nanti awak punya apa kesan apa ni, penguapan haba akan merosakkan awak punya CD. Yang ni namakan CD-ROM, CDR, CDRW. CDRW maksudnya awak boleh tunai macam pen drive, boleh padam, boleh tunai. CDR ni ialah can write but not boleh tulis tapi tidak boleh padam, but not erase. Tak boleh padam CDR.
Dan CD-ROM can be read from but not written to. CD-ROM boleh dibaca tapi tidak boleh ditulis. Okay. Ni contohnya kalau macam awak punya CD belajar lah. Archive this picture CD. Store for archive this, maksudnya awak boleh simpan gambar and online photo center. Resolution usually 7200 pixel per photo. So archive this ni maksudnya gambar awak dia lebih apa, lebih banyak, lebih cantik lah. Picture CD dia kurang sikit kecantikan dia. Yang ni okey, kita ada DVD, ini samalah CD, DVD, ROM, Blu-ray, disc. Blu-ray ni lebih clear lah. Video ni lebih cantik, lebih jelas. Blu-ray, disc ROM ni lebih banyak. Dia punya, kalau ada yang awak punya CD player kan, kalau nama ada CD Blu-ray, lebih mahal dan lebih cantik. Kalau biru tu gelap, kalau macam agak gasa tu gelap, cantik ya. Dan macam mana simpanan-simpanan storage yang lain, kita ada menggunakan tape, magnetic strip, cards, smart card, microfilm, microfiche, enterprise storage. So, jangan terangkan sini. Ini tape. Tape is, ini tape yang lama punya. Bahasa anak dulu, sekarang dah tak ada. Magnetically coated ribbon of plastic capable of storing large amount of data and information. A tape reads and write data. Ada jenis-jenis yang lain, kita ada magnetic strip card contains of magnetic strip that store information. So yang ni lah, kalau awak punya apa nama, bank card awak, dia ada nama dia magnetic strip, smart card. Semua ni tergantung tersimpan. Awak punya IC pun ada ni ya. Micro, dia punya apa nama, magnetic strip card. Okay. Semua maklumat ada awak dalam ni. Jenis-jenis lain, kita ada microfilm, microfiche store. Bila ada film-film lama kalau perasan, dia ada ni lah, apa benda ni, disimpan dalam film lah. Dan kita ada lagi, ni jenis-jenis dia. Kalau SSD dia boleh tahan sehingga 140 tahun. Tapi microfilm 500 tahun. Lebih lama. Walaupun nampak macam orang kata, kalau tengok filem-filem lama masih ada lagi ya. SSD dia hanya 140 tahun saja, tak tahulah sebab dia mungkin rosak disebabkan cahaya lah, disebabkan kepanasan, kesejukan dan sebagainya. Optical disk, magnetic disk. So ini dia punya ketahanan. Jenis-jenis yang lain, yang inilah enterprise storage, huge volumes of data for large business. Jadi macam contohnya saya kat Google, Maybank yang besar-besar, dia ada maklumat yang banyak, satu dunia. Contohnya Maybank, dia ada pelanggan dia berapa ya, 100 juta pelanggan. Semua duit baki, account dan sebagainya nak kena masuk dalam apa, storage yang besar lah. Yang ini adalah home users. Home users macam untuk awak sendiri, kegunaannya 320 GB cloud storage, optical disk drive, card reader, ni semua ada dalam awak punya laptop. Kalau yang dalam pejabat, small office 1 TB cloud storage, ni lebih kurang jugalah. Cuma data dia lebih besar sikit. Mobile, kalau mobile bergerak lah, ni home user kat rumah, kalau bergerak kat mana-mana pun sama juga. Cuma beza dia sini lah, 250 GB. Kalau power user 2.5 TB, enterprise 1 TB, enterprise user server or mainframe. Dia makin lama makin besar lah.
dia kena ada sini lah, microfilm, USB flash drive. Alhamdulillah kita dah habis storage media, iaitu kita ada simpanan dalaman, external, removal, solid state drive, memory card USB. Ini pelbagai jenis simpanan lah data storage awak, okay? Dan saya janji tadi saya nak tunjukkan sekejap OneDrive tu kan. OneDrive kalau, tapi mungkin saya nak tunjukkan kadang-kadang awak tak ada, okay? Awak pergi ke sini kan. Gunanya sini lah. Kita ada OneDrive sini. OneDrive eh. Ni saya ada, dalam OneDrive ni cloud tau. Cloud. OneDrive ni saya ada 1 TB kat sini. Dan saya semua masukkan dalam ni lah. So kalau pergi komputer, komputer, mana-mana komputer, saya boleh cari. Saya tak payah bawa pen drive pun. So saya ada OneDrive ni. Saya just pergi ke apa, Google contohnya. So OneDrive login. Biasa kalau awak nak tak tahu mana nak punca, awak ajar gini, OneDrive, OneDrive login. Sign in Microsoft OneDrive contohnya. So dia akan minta username, password dan sebagainya, dan awak boleh tengoklah. Boleh tengok awak pergi sign in. Saya takut nak buat ni sebab nanti saya takut dia terlupa. Sini lah awak punya hotmail. Like, sebab ni dah login. Apa tu? Contohnya saya punya ni ialah dan tolong masuk password. Dia ada ni. Ni semua ada dalam ni. Ni namanya OneDrive lah. Ni semua ada. Ni namanya Microsoft. Awak boleh simpan tanpa perlu pen drive. Dia berada dalam Microsoft punya OneDrive. Okay. Awak pergi ke sini. This PC dah ada OneDrive sini. So saya boleh tengok lah. Contohnya ni yang lama-lama ni, tahun berapa ni? Saya masukkan folder. Kalau nak buat folder baru pun boleh lah eh. New folder. Ni semua yang saya masukkan ni lah dalam OneDrive. Ada juga yang kita ada Google Drive eh. Google Drive kat sini tau. Google Chrome tau. Ni Google Drive ni. Google Drive lain eh. OneDrive lain. Google Drive ni untuk Google. Google Chrome tu. Ni lah. Yang awak buat Google Form tu Google Drive pun boleh, tapi dia terhadlah 25 GB. OneDrive 1 TB. Itu beli, saya beli ya, setahun sekali saya bayar dalam RM300 lah. Microsoft punya. Kalau yang Google Drive yang free ni awak dapat 25 GB. Tapi kalau awak nak tambah, awak boleh apa? Awak boleh buat Gmail barulah. Gmail baru. Contoh eh, awak ingat sikit. Contoh subjek apa? Subjek komputer. Create
create lah computer application gmail.com, nama awak computer application. Jadi awak dapat lah yang free tu. Jadi semua masuk dalam tu lah. Agak leceh sikit. Setiap subjek tu ada Gmail sendiri. Ataupun mungkin SEM 1 awak buat. SEM 1 Rauf at Gmail. Semua yang berkaitan dengan SEM 1 awak dalam Google Drive. So awak kena susun awak punya kerja. Okey, itu sahaja daripada saya hari ini.